keajaiban senaman ringkas One Minute untuk memulihkan ingatan. Anda boleh bebas daripada ketakutan terhadap demensia. Jika Anda berusia lebih 70 tahun, sila lakukan ini sekarang juga. Apa kabar semua? Adakah Anda berasa asyik terlupa kebelakangan ini? Jika Anda terlupa hari jadi ahli keluarga dan tidak dapat mencari cermin mata yang baru sahaja Anda pegang, pasti hati Anda rasa berdebar, bukan? Ramai yang tidak dapat tidur malam kerana risau. Berfikir, adakah diri mereka kini sudah mula menghidap demensia? Namun hari ini saya, Dr. Muhammad Rizal dari Saluran Kesihatan Warga Emas, akan memberikan jawaban yang sangat melegakan untuk Anda. Anda sama sekali belum tua ataupun mati. Otak Anda cuma tertidur sebentar kerana terlalu penat bekerja selama ini. Saya ingin ceritakan kisah seorang warga Emas bernama Pak Cik Hasan berumur 74 tahun. Pada suatu hari, beliau berjanji untuk bertemu istrinya di taman rekreasi. Kerana itu adalah jalan yang selalu dilaluinya. Beliau fikir tentu beliau boleh sampai ke sana dengan mudah. Tetapi, setibanya di perhentian bas, tiba-tiba fikirannya menjadi kosong. Beliau langsung tidak ingat kemana beliau hendak pergi atau siapa yang hendak ditemuinya. Beliau terduduk bingung di tepi jalan dan akhirnya pulang ke rumah. Bayangkan betapa hangkurnya perasaan beliau ketika itu. Beliau menangis teresak-esak seorang diri kerana malu untuk berhadapan dengan anak-anak, berfikir bahwa dirinya kini sudah benar-benar menjadi bodoh. Tetapi tahukah Anda apa yang saya katakan kepada beliau? Tahniah, Pak Cik Hasan. Sekarang otak Pak Cik sudah bersedia untuk bangun, kata saya sambil tersenyum. Ramai orang salah faham. Mereka fikir apabila tua, otak akan mengkeras dan sel-sel akan mati. Itu sama sekali tidak benar. Kajian terkini menunjukkan bahwa otak manusia terus menghasilkan sel-sel baharu walaupun selepas berusia 90 tahun. Otak Anda sebenarnya ingin hidup kembali sekarang. Cuma kita tidak tahu cara untuk menekan switch-nya, sebab itulah otak mendiamkan diri. Oleh itu, hari ini saya bawakan 4 alat kawalan jauh untuk menghidupkan semula switch otak Anda, yaitu telinga, leher, lidah, dan jari kaki. Hanya dengan menyentuh 4 bahagian ini dengan betul, lampu di dalam otak Anda akan menyala terang. Tidak perlu ubat mahal, tidak perlu senaman berat, cukup hanya 1 minit sehari. Otak sangat jujur. Jika kita berikan rangsangan dengan penuh kesungguhan, ia pasti akan membalasnya dengan hadiah berupa daya ingatan. Pak Cik Hasan melakukan gerakan-gerakan ini bersama saya selama tepat 3 bulan, dan sekarang beliau malah sedang menghafal perkataan bahasa Inggris bersama cucu-cucunya. Menantunya pun terkejut dan bertanya, "Ayah, kenapa ayah makin bijak sekarang?" Anda juga pasti boleh melakukannya. Hari ini saya akan rungkaikan rahasia tersebut dengan sangat mudah dan jelas. Tonton video ini sampai habis dan saya harap Anda dapat kembalikan keyakinan diri yang telah hilang. Baiklah, jika Anda teruja dengan topik hari ini, sila tekan butang like. Dan di ruangan komen sila tulis 1 angka sahaja, yaitu nombor 1. Nombor 1 yang Anda tulis akan menjadi isyarat pertama untuk membangunkan otak yang sedang tidur. Peraturan kelangsungan hidup untuk menjaga otak Anda yang berusia lebih 70 tahun, mari kita mulakan sekarang. Anda boleh terus mencobanya sambil menonton video ini. Atau Anda boleh kongsikan video ini kepada kawan-kawan Anda terlebih dahulu dan tonton semula kemudian sambil melakukannya. Rahasia pertama dan kedua untuk menghidupkan switch otak tersembunyi pada telinga dan leher. Gerakan pertama adalah senaman membuka sayap telinga, yaitu menarik telinga ke arah luar dengan rasa yang selesa. Cuba buat sekarang. Angkat kedua-dua tangan dan pegang kedua-dua belah telinga Anda. Pegang bahagian atas telinga, kemudian bahagian tengah, dan akhirnya bahagian bawah cuping telinga secara berturutan dan tarik lembut ke arah luar selama 3 saat setiap satu. Jumlah 10 saat sudah memadai. Jangan tarik terlalu kuat, lakukan sekedar rasa telinga meregang dengan selesa. Mengapa menarik telinga sangat penting untuk kesehatan otak? Di dalam badan kita terdapat 1 lebuh raya yang sangat panjang dan penting yang menghubungkan otak dengan organ seluruh badan, yaitu saraf vagus. Ia adalah saraf yang sangat berjasa bermula dari otak hingga mengawal jantung dan paru-paru, dan satu-satunya tempat di mana saraf misteri ini menunjukkan wajahnya sedikit keluar tubuh kita adalah di telinga. Jadi merangsang telinga adalah sama kesannya seperti menyentuh otak secara langsung. Apabila Anda menarik telinga, saraf parasimpatetik yang dipanggil brek otak akan serta-merta diaktifkan.
Apabila Anda stres, otak menjadi tegang. Pada masa ini, jika Anda merangsang telinga, otak akan berasa lega, oh, sekarang aku boleh berehat sedikit. Dan paras hormon stres, yaitu kortisol, akan turun mendadak. Malah, hasil kajian terkenal di luar negara menunjukkan bahwa hanya dengan merangsang telinga, keseimbangan saraf otonomi dapat dipulihkan dan tahap keradangan dalam otak juga menurun. Pak Cik Hasan pada mulanya juga ragu-ragu. Doktor, takkanlah picit telinga sikit ingatan boleh jadi kuat? Tanyanya. Namun selepas melakukan senaman ini beberapa hari, beliau sangat gembira kerana dapat tidur dengan sangat nyenyak. Tuan-tuan dan puan-puan, ini sangat penting. Otak kita dibersihkan semasa kita tidur, nyenyak deep sleep. Ia adalah masa untuk mencuci segala toksin yang terkumpul pada waktu siang. Jika Anda menenangkan otak dengan senaman telinga, tidur nyenyak dapat dicapai dan otak menjadi lebih bersih. Sekarang, gerakan kedua. Ini adalah senaman pusingan leher kura-kura yang melangkarkan lebuh raya ke otak. Pusingkan kepala Anda perlahan-lahan ke kanan, kemudian kembali ke tengah, dan pusingkan perlahan-lahan ke kiri, kemudian kembali ke tengah. Cukup 5 saat sahaja. Di sini ada peringatan yang paling penting. Jangan sesekali memusingkannya dengan laju, dan jangan paksa pusing sampai habis. Kuncinya adalah bergerak dengan lembut dalam julat yang tidak menyakitkan, seolah-olah kura-kura yang bergerak perlahan. Mengapa leher begitu penting? Di kiri dan kanan tulang leher kita terdapat laluan yang sangat penting yang membekalkan darah ke otak, yaitu arteri vertebralis. Darah ini membawa oksigen ke bahagian belakang otak, yaitu cerebellum otak kecil yang mengawal keseimbangan dan batang otak yang mengekalkan nyawa. Namun, apabila usia meningkat, otot di sekitar leher menjadi keras dan kaku, lalu menekan laluan ini. Akibatnya, jumlah darah ke otak berkurang, kepala rasa bingung, dan Anda mula kerap terlupa. Hanya dengan memusingkan leher dengan lembut, laluan yang sempit tadi akan terbuka semula. Oksigen dan nutrien akan mengalir deras masuk ke dalam otak. Pak Cik Hasan selalunya rasa tegang leher sebab selalu tengok telepon pintar, tapi lepas belajar gerakan ini, beliau kata kepala rasa ringan dan jernih. Beliau gambarkan rasanya seperti kabus yang hilang. Battle 2. Melegakan leher adalah sama seperti meniupkan udara segar ke dalam otak. Kuma, bagi mereka yang mempunyai tekanan darah sangat tinggi atau pernah didiagnosis dengan saluran darah leher yang sempit, Anda perlu lebih berhati-hati. Jangan pusing secara paksa, cukup sekedar mengangguk atau menggeleng sedikit sahaja sudah memadai. Dengarkan isyarat tubuh Anda dan mulakan dengan perlahan, sebab kita merangsang telinga dan leher dahulu adalah untuk membuka pintu masuk ke otak. Jika pintu masuk tersumbat, makanlah benda berkhasiat atau belajar macam manapun apa gunanya. Kita mesti buka jalan dahulu baru beralih ke langkah seterusnya. Adakah kepala Anda sudah mula rasa sedikit ringan? Jika video ini bermanfaat untuk Anda, sila kongsikan sekarang juga kepada kawan-kawan yang risau tentang daya ingatan mereka. Satu perkongsian daripada Anda mungkin menjadi hadiah terbesar untuk mencegah demensia bagi seseorang. Orang kata, benda baik kalau dikongsi, rezeki akan datang. Baiklah, sekarang pintu otak sudah dibuka. Dalam bahagian seterusnya, saya akan ajarkan rahasia yang lebih hebat untuk menabur baja terus ke sel otak dan meluaskan peta otak, yaitu senaman lidah dan jari kaki. Jika dua perkara ini digabungkan, Anda boleh mendapatkan semula ingatan zaman muda dalam masa 3 bulan seperti Pak Cik Hasan. Sila tekan butang subscribe dan lonceng notifikasi supaya Anda tidak terlepas cerita seterusnya. Demi otak Anda yang sehat, mari teruskan bersama saya sampai habis. Sekarang jalan ke otak sudah terbuka luas, tiba masanya untuk kita menabur baja yang kaya nutrisi secara agresif kepada sel-sel otak. Jika tadi kita menyentuh telinga dan leher untuk membuka pintu otak, dua gerakan yang akan Anda lakukan mulai sekarang adalah kaedah yang sangat kuat untuk merangsang bahagian dalam otak secara langsung supaya sel-sel baru tumbuh. Sila ambil kertas dan pen, atau simpan maklumat ini baik-baik dalam ingatan Anda. Gerakan ketiga adalah senaman tolak dan pusing lidah. Cuba buat dalam mulut sekarang. Mula-mula,
Letakkan hujung lidah di lelangit dan tolak ke atas dengan kuat selama kira-kira 3 saat. Kemudian pusingkan lidah di dalam mulut seolah-olah melukis bulatan besar, satu pusingan ikut arah jam dan satu pusingan lawan arah jam. Cukup 5 saat. Lebih bagus jika Anda buat sambil melihat cermin supaya Anda boleh pastikan betapa besarnya pusingan lidah Anda. Tuan-tuan dan puan-puan, tahukah Anda kenapa lidah adalah kunci kesehatan otak? Lidah bukan sekadar organ untuk merasa. Ia adalah gumpalan otot yang sangat pintar, gabungan 8 otot yang bergerak dengan paling halus dan kompleks dalam badan kita. Apabila lidah digerakkan, saraf khas yang keluar dari batang otak, pusat otak, akan dirangsang. Apabila isyarat ini dihantar ke otak, bahan seperti baja yang membuatkan sel otak tumbuh dengan pesat akan dirembeskan. Nama baja ini ialah faktor neurotropik. Berasal dari otak, namanya agak susah, bukan? Anggap saja ia sebagai tonik untuk membesarkan sel otak. Apabila tonik ini banyak, hubungan antara sel-sel otak menjadi kukuh dan ia sangat membantu kelahiran sel-sel baru. Malah, jika kita imbas otak orang yang konsisten melakukan senaman lidah, kita boleh lihat bahagian hipokampus yang bertanggung jawab untuk memori menjadi sangat aktif. Pak Cik Hasan pada mulanya rasa malu nak pusing-pusing lidah. Tapi selepas beliau konsisten melakukan senaman ini, suatu hari beliau pegang tangan saya dan berkata, "Doktor, dulu saya rasa rendah diri depan anak-anak sebab cakap tergagap-gagap, tapi sekarang sebutan saya dah jelas dan saya seronok berbual." Batu. Senaman lidah bukan sahaja membangunkan otak, malah menjaga kemampuan bercakap dan menelan makanan yang menentukan kualiti hidup di usia tua. Sekarang gerakan keempat dan terakhir, senaman mencengkam jari kaki untuk meluaskan peta otak dan mengawal keseimbangan. Buka kasut atau gerakkan jari kaki dalam stocking Anda sekarang. Cengkam jari kaki, kedua-dua belah kaki ke dalam sekuat mungkin, kemudian buka, regangkan keluar semaksimum mungkin. Ulangi gerakan ini selama 30 saat. Kuncinya adalah menggunakan tenaga sehingga Anda rasa celah-celah jari kaki terbuka luas. Ramai yang tanya, kenapa jari kaki yang jauh tuh? Di dalam otak kita ada kawasan yang ditetapkan untuk mengawal setiap bahagian badan, ini dipanggil peta otak. Apa yang mengejutkan, kawasan yang dikhaskan untuk jari kaki dalam otak adalah sama luasnya dengan kawasan untuk tangan. Hanya dengan menggerakkan jari kaki secara teliti, kesannya sama seperti menyalakan lampu di kawasan yang sangat luas dalam otak. Terutamanya jari kaki sangat berkait rapat dengan cerebellum otak kecil yang mengawal keseimbangan badan. Bila dah tua, Anda risau asyik terhuyung hayang dan jatuh bukan? Itu karena otot jari, kaki makin lemah dan isyarat ke otak berkurang. Gerakan mudah mencengkam dan membuka jari kaki ini, merangsang cerebellum dan melindungi Anda daripada risiko jatuh. Telah terbukti bahwa hanya dengan melakukan senaman ini selama seminggu, deria keseimbangan akan bertambah baik dengan ketara. Pak Cik Hasan mengamalkan gerakan jari kaki ini setiap kali keluar berjalan-jalan. Katanya, dulu beliau takut kalau lantai tak rata sikit pun, tapi sekarang tapak kaki, beliau ada kekuatan untuk mencengkam tanah, jadi beliau rasa sangat yakin bila berjalan. Bila jari kaki kuat, otak jadi kuat. Bila otak kuat, langkah Anda jadi gagah. Sekarang Anda sudah belajar keempat-empat alat kawalan jauh otak, telinga, leher, lidah, dan jari kaki. Apa yang akan berlaku jika Anda gabungkan gerakan-gerakan ini mengikut urutan? Pengaktifan otak secara menyeluruh akan berlaku, di mana lampu menyala serentak dari pintu masuk otak ke pusat hingga ke kawasan motor yang paling luas. Ini bukan sekadar memori jadi baik, tapi ini adalah preskripsi bersepadu yang menyehatkan emosi, tidur, dan pergerakan badan Anda. Baiklah, semua persediaan untuk menghidupkan Swiss otak sudah selesai. Jika video hari ini benar-benar membantu, sila tekan butang subscribe dan lonceng notifikasi. Satu klik daripada Anda memberi semangat yang besar untuk saya hasilkan maklumat kesehatan yang lebih bermanfaat dan padat. Tolong sebarkan kaedah baik ini kepada orang sekeliling supaya kita semua boleh menikmati hari tua yang cergas tanpa risaukan demensia. Sekarang setelah Anda belajar 4 gerakan ini, Anda mesti tertanya-tanya bila dan bagaimana nak buat supaya paling berkesan, bukan? Mulai sekarang saya akan kongsikan jadwal waktu rahasia yang Pak Cik Hasan amalkan sehingga dapat kembali otak muda dalam masa 3 bulan.
Sila ingat jadwal waktu untuk memori yang baik ini. Pertama, rutin di atas, katil sebaik sahaja, celik mata pagi. Bila terjaga, jangan terus bangun. Lakukan cengkam jari kaki selama tikul sikit di dalam selimut. Ini untuk menghidupkan swiss kawasan motor otak yang tidur sepanjang malam. Kemudian, pergi ke tandas, basuh muka, dan lakukan senaman tolak dan pusing lidah selama 15 saat sambil melihat cermin. Bertentang mata dengan diri sendiri dalam cermin sambil memusingkan lidah akan memulakan hari Anda dengan perasaan yang sangat baik. Kedua, rutin sekitar waktu makan tengah hari. Sebelum makan, lakukan pusingan leher kura-kura selama 5 saat. Ini untuk membuka saluran darah ke otak lebih awal supaya nutrien dapat disalurkan dengan baik. Selepas makan, lakukan senaman buka sayap telinga selama 10 saat untuk membantu penghadaman dan menurunkan stres. Dengan cara ini, rasa mengantuk dan lesu selepas makan food koma pada waktu petang akan berkurang. Ketiga, semasa menonton televisyen di waktu petang malam. Jangan duduk diam masa iklan. Lakukan 1 set 4 gerakan yang saya ajar tadi setiap kali iklan keluar. Jari kaki, lidah, telinga, leher, kuma 1 minute. Kalau Anda buat setiap kali iklan semasa tonton drama, Anda boleh cukupkan kuota harian dengan mudah. Terakhir, sebelum tidur. Waktu ini fokus pada senaman telinga dan pusingan leher. Ini masa yang sangat penting untuk merehatkan otak, menggalakkan tidur nyenyak, dan membantu pembuangan toksin dalam otak sepanjang malam. Pak Cik Hasan menampal jadwal ini di peti sejuk dan mematuhinya selama 100 hari. Mula-mula beliau asyik terlupa sampai kena set jam loseng, tapi sekarang dah jadi kebiasaan macam gosok gigi kalau tak buat rasa pelik. Hasilnya, beliau sangat gembira kerana bukan sahaja hari jadi menantu, malah nombor kod pintu apartemen pun beliau dah tak keliru. Di sini, saya akan jawab beberapa soalan lazim yang sering ditanya. Soalan pertama, doktor, adakah makin banyak buah makin bagus? Jawaban saya, tidak. Otak kita perlukan rehat sama seperti ia perlukan rangsangan. 3 hingga 4 kali sehari sudah memadai. Kalau buat berlebihan, otot mungkin terkejut atau letih, jadi buatlah sekedar rasa selesa. Soalan kedua, bila buat senaman lidah, rahang rasa sakit. Boleh teruskan ke? Jangan sesekali memaksa. Bagi mereka yang ada masalah sendi rahang, jangan buka mulut besar-besar, cukup pusingkan lidah secara kecil di dalam mulut, kesannya tetap ada. Jika rasa sakit berhenti serta-merta dan kurangkan intensiti, itu cara senaman yang bijak. Dan sebagai doktor, ada perkara sangat penting yang saya perlu sampaikan. Senaman yang diajar ini adalah langkah pencegahan untuk menjaga kesihatan otak. Tetapi jika Anda mengalami 3 gejala berikut, ini bukan lagi peringkat untuk diselesaikan dengan senaman, tetapi isyarat bahaya yang memerlukan Anda segera ke hospital. Pertama, cara berjalan menjadi pelik. Jika ingatan merosot dan pada masa sama kaki rasa melekat di lantai dan langkah menjadi sangat pendek, ia mungkin penyakit air berlebihan dalam otak. Hidrosefalus. Kedua, tiba-tiba muncul gejala tidak boleh tahan kencing. Incontinence. Ketiga, kemurungan yang sangat mendalam sehingga tidak mahu buat apa-apa dan bila ditanya hanya jawab tak tahu. Gejala-gejala ini bukan sekadar otak tertidur, tapi isyarat perlukan rawatan, jadi mesti dapatkan bantuan pakar. Selain itu, jika tiba-tiba percakapan jadi pelat atau sebelah tangan, kaki jadi lemah kemudian pulih semula, ini mungkin tanda awal stroke. Jangan ambil mudah dengan fikir tak ada apa-apa kot, sila segera ke hospital besar. Kesehatan Anda bermula dengan menjaga waktu emas golden time. Baiklah, sudah bersedia untuk mempraktikkannya? Sila tulis 2 perkataan praktik atau mula di ruangan komen sekarang. Atau boleh juga tinggalkan nomor 2. Daripada berazam seorang diri, menulisnya sebagai komen akan memberi kekuatan untuk Anda melakukannya secara konsisten dengan lebih lama. Dan berikanlah komen semangat kepada orang lain yang telah meninggalkan komen. Tiada ubat yang lebih baik daripada saling memberi semangat antara kita sesama warga EMAS untuk menjadi sihat bersama. Sekarang, sebagai penutup, saya akan rumuskan apa yang dipelajari hari ini dan sampaikan pesan mesra untuk Anda. Sila fokus sampai habis.
Terima kasih banyak karena sudi meluangkan masa yang panjang belajar tentang kesehatan otak bersama saya, Dr. Mohad Rizal hari ini. Sila ingat bahwa sikap Anda yang mau belajar dan mempraktikkan sesuatu walaupun di usia lebih 70 tahun, itu sendiri sudah membuatkan otak Anda menjadi muda. Sebelum kita lupa isi penting hari ini, mari kita pahat 3 perkara ini di hati. Pertama, walaupun umur 70 atau ati tahun, otak kita masih mampu hasilkan sel saraf baru jika diberi rangsangan. Jangan putus asa dan menyalahkan umur. Kedua, telinga, leher, lidah, dan jari kaki. Usaha 1 minute sehari merangsang 4 bahagian ini adalah Swiss paling kuat untuk menghidupkan otak yang tidur. Ketiga, daripada buat banyak sekaligus kesungguhan untuk buat sikit-sikit tapi konsisten setiap pagi, tengah hari, dan malam adalah yang paling penting. Boleh saya sambung sedikit lagi cerita Pak C. Hasan tadi? Sekarang, bunyi tapak kaki beliau bila masuk ke bilik rawatan pundah berbeza. Dulu beliau masuk dengan kepala menunduk dan tak bermaya, sekarang beliau masuk dengan dada yang lapang dan menyapa saya dahulu dengan senyuman ceria. Baru-baru ini Pak Cek Hasan ada berbangga satu perkara. Katanya sekarang beliau digelar doktor otak di pusat komuniti warga EMAS di kawasan perumahannya karena mengajar 4 gerakan ini kepada kawan-kawannya. Bila kawan-kawan tanya, kau makan ubat apa nih? Beliau ketawa besar dan jawab, aku bangunkan otak aku setiap hari guna alat kawalan jauh dalam badan aku. Daripada seorang yang menangis karena lupa nama menantu, kini beliau menjadi orang yang menyebarkan kesehatan dan harapan kepada orang sekeliling. Anda juga pasti boleh jadi begitu. Saat Anda berpikir, biasalah ingatan merosot bila tua dan berputus asa, saat itulah otak kita benar-benar mula menjadi tua. Tetapi percayalah bahwa masih ada tanah yang subur untuk tunas baru tumbuh dalam kepala Anda, dan mulakanlah gerakan yang dipelajari hari ini satu persatu. Otak tidak akan sesekali mengkhianati usaha yang Anda berikan. Mari kita bayangkan 4 gerakan yang dipelajari hari ini dalam kepala buat kali terakhir sambil pejam mata. Mula-mula, tarik telinga dengan selesa untuk legakan ketegangan otak. Kemudian pusingkan leher perlahan-lahan macam kura-kura untuk buka lebuh raya darah ke otak. Ketiga, tolak dan pusing lidah dengan kuat untuk tabur baja tonik ke sel otak. Akhir sekali, cengkam dan buka jari kaki untuk luaskan peta otak dan kokohkan pusat badan. Sangat mudah dan ringkas, bukan? Keajaiban 1 minute yang kecil ini akan terkumpul dan mengubah hidup Anda sepenuhnya 10 tahun atau 20 tahun akan datang. Sebagai dokter, saya dah bagi banyak ubat, tapi saya sedar tiada ubat yang lebih kuat daripada keazaman Anda sendiri. Tindakan kecil menggerakkan jari kaki setiap pagi dengan rasa sayang pada diri sendiri akan menjadi perisai terbesar melindungi hidup Anda. Terima kasih kerana bersama saya sehingga ke akhir perkongsian ini. Saya akan sentiasa menyokong Anda dari sisi agar ingatan Anda bertambah baik setiap hari dan hati Anda sentiasa tenang. Saya harap maklumat hari ini menjadi secebis harapan dalam hidup Anda. Jika bermanfaat, tolong kongsikan video ini kepada insan tersayang. Demi masa tua Anda yang sihat, saya akan kembali lagi dengan cerita kesehatan yang lebih mudah dan jelas di masa akan datang. Esok pagi cilik mata, jangan lupa gerakkan jari kaki ya. Saya sayang dan hormat Anda semua dengan ikhlas. Terima kasih banyak-banyak.